nak mengajak semua kita. Jangan baiki orang lain, baiki diri sendiri. Kita baiki percakapan kita, kita baiki penampilan kita, kita baiki cara jalan kita, kita baiki cara duduk kita, kita baiki cara berfikir kita. Jangan berfikir keluar, fikir ke dalam. Kita nampak salah orang, ada 4 juta dia. Tapi tak pernah melihat kesalahan diri sendiri. Ya Allah, apa yang aku nak buat? Ya Allah, apa yang aku nak nak bawa denganmu, ya Allah? Apa yang aku nak tunjuk denganmu bahawa aku ni hamba-Mu, ya Allah? Apa bukti, ya Allah? Ni kekuatan malu yang sangat mahal. Jangan malu yang memalukan dan malu yang memilukan. Kita nak jumpa yang namanya bentuk-bentuk malu. Sebab itu malu yang pertama mesti ingat malu pada diri sendiri. Okey, kalau kita kata malu pada diri sendiri, maknanya kita malu pada harga diri kita. Kita nak jaga harga diri kita, kita nak jaga maruah kita. Kita nak jaga nama baik keluarga kita. Kita nak jaga kita sebagai contoh pada anak-anak. Kita tak nak orang cakap buruk tentang kita. Tapi hari ini lantaklah kau nak cakap apa pun, aku suka akulah. Kerana dia hidup bergantung dengan manusia, tidak bergantung dengan Allah. Okey, mari kita sama-sama bergantung dengan Allah. Okey? Pertama kita kata malu pada harga diri. Nama baik aku ni di mata orang macam mana? Di mata anak-anak macam mana? Anak tengok aku sebagai apa? Anak tengok aku sebagai rimau ke, sebagai singa ke, sebagai tukang jelalak ke, tukang penguat kuasa ke, polis ke. Ataupun anak nak tengok aku sebagai ibu yang paling penyayang, sebagai ibu yang paling santun, sebagai ibu yang paling lembut, sebagai ibu yang dapat jadi contoh pendidikan yang baik, bahasa yang baik, pandangan yang baik. Ni tengok anak yang tengok gerasi. Bercakap dengan anak tak jumpa namanya lembut. Taunya marah datang dulu. Marah dan marah. Allah pun ada juga marahnya. Tapi kita sepanjang masanya marah. Salah sikit marah. Sebab kita terlupa Allah tatap kita. Allah kita rakam semua yang kita cakap. Allah rakam semua pelakuan-pelakuan yang kita buat. Kalau dulu kita tak belajar, sekarang kita dah belajar. Kita dah dibagi tahu, kita dah diperingatkan, kita dah jumpa YouTube lambat-lambat. Kita dah jumpa ustaz-ustazah dalam negeri, luar negeri, kecil, besar, tua, muda, semua ada dah. Apa lagi dalih nak mengatakan saya tak boleh jadi baik sebab saya bukan orang baik. Mak saya pun bukan orang baik sangat. Saya pun bukan dididik baik sangat. Kita marah mak ayah kita. Tapi kita nak makan yang baik-baik. Kita nak pakai yang cantik-cantik. Maka mari sama-sama kita semak. Kita dengan Allah sangat jauh kalau kita hilang rasa malu. Lambat solat tu malu dengan Allah. Sebenarnya bukan malu dengan manusia. Kita bukan solat untuk manusia. Kita solat untuk diri sendiri. Orang lambat kita pun lambat. Kenapa bangun lambat subuh tak rasa apa? Sebab tak rasa malu dengan Allah. Hari itu sekali lagi belajar merendah diri dengan Allah. Okay, belajar malu dengan diri sendiri, malu kerana harga diri kita. Malu kerana maruah kita. Malu kerana akhlak kita. Ini harga diri kita ni. Kita takut orang kata kita, walaupun itu memang kata itu, orang kata itu, orang keji itu, orang sebut itu adalah satu daripada modal. Tolong tegur aku. Jadi bila orang tegur keburukan kita, tangan melenting. Orang tegur cacat kita, jangan meloncat. Saya pantang kalau orang tegur kesalahan saya. Saya pantang kalau orang tegur depan saya, depan orang. Kesempatan yang ada hanya depan orang, belakang orang tak sempat. Tegurlah di mana pun, tapi terimalah dengan baik. Tegurlah dengan baik, terimalah dengan baik. Ni kekuatan yang tak ada pada kita.
Kita nak orang lambung aja kita. Puji. Orang komen sikit je. Pak hari 4 malam dendamnya. Okay, kerana apa? Kita merasa kita baik. Kita tak pernah menilai diri sendiri. Aku ni baik ke tidak? Kalau kita nak orang baik dengan kita, kita kena baik dengan orang dulu. Sebelum kita baik dengan orang, kita kena baik dengan diri sendiri dulu. Kalau kita ada harga diri, ada maruah diri, kita lebih baik dengan diri sendiri dulu. Ini yang tak ada. Bila malu kata pakai selekeh ni malu. Mak ni harga diri saya ni. Cakap buruk-buruk malu. Ini kekuatan. Tak taat Allah tu malu. Lawan Allah tu malu. Okay? Itu namanya harga diri. Kemudian kita ada gelaran. Saya ni ibu. Malulah pada anak kalau kita tak jadi contoh ibu Muslim yang baik. Malulah kita kalau kita tak mampu jadi contoh yang baik, Muslimah yang baik pada anak-anak. Bukan pada orang. Kita tak bercerita pada orang lagi. Kita cerita pada diri sendiri. Apakah perangai kita, karakter kita yang baik yang dapat anak pegang? Semua orang dulu pernah buat salah. Umi pun garang, Umi pun tegas. Cikgu lah katakan. Cari salah aja. Betul dapat betul, diam. Salah pampung. Tapi kita bertaubatlah dengan Allah. Allah jaga kita 24 jam. Bila kamu nak bertaubat dengan aku? Bila kamu nak ngaku semua keburukan yang kamu buat? Kita rasa kita buat keburukan, orang tak tahu. Selamat sangat. Sebab kita lupa kita akan jadi saksi keburukan kita. Kita yang akan luahkan, mari aku buat ini. Maka kita akan malu dengan gelaran kita sebagai ibu dan ayah. Malulah sebagai ayah kalau tidak boleh jadi contoh yang baik sebagai lelaki Muslim yang baik. Kalau ayah pakai seluar pendek di rumah, apa cerita? Nak jual daging ke mana? Okay? Pakai selekeh tak pernah kemas, macam mana anak nak kemas? Bercakap tak pernah yang baik, macam mana nak jadi ayah yang diikuti? Ayah yang ditakuti dan akhirnya jadi ayah yang dibenci. Jadi ibu, kita nak anak jaga kita. Tapi kita cermin diri, betulkah anak aku ni nak jaga aku ni? Apa kata kalau aku tak ada duit? Aku tak ada kemudahan. Aku merempat. Anak aku nak pungut aku tak? Kita yang ada pencen yang rasa selamat lah sikit. Kalau anak tak jaga, kita bolehlah gaji orang lain. Tapi bayangkan kita tak ada apa-apa, tak ada tenaga, tak ada kekuatan, dah terlentang. Maka sekali lagi, mari semak. Siap kedudukan kita dalam keluarga sebagai apa? Kalau sebagai kakak, aku sudah jadi kakak yang baik atau tidak pada adik aku? Sebagai abang, aku dah jadi abang yang baik tak kepada adik-adik aku? Kalau kita sebagai adik, aku dah jadi adik yang baik tak kepada kakak-kakak aku? Abang tak ada yang sulung, kakak tengah, kakak tepi. Semak diri, jangan sibuk Kak Long je. Jangan rasa besar sangat jadi Kak Long. Sebab karakter kita, cara kita mengarun diri kita, cara kita bercakap, cara kita membuat penampilan, cara kita berfikir, cara kita meluahkan perasaan, menggambarkan kita tak malu jadi along yang tak dapat dicontohi. Kita tak malu jadi angah, kita tak malu jadi adik yang tidak dapat dicontohi. Yang tak cantik pun cantik di mata manusia. Itu baru status dalam keluarga. Apa kata status kita di pejabat? Yang jadi pekerja, yang jadi pegawai, yang jadi big boss, yang jadi CEO. Apa nilai peribadi CEO yang membuat kita rasa bahagia? Apa
karakter-karakter CEO yang membuatkan orang tak payah kerja setengah mati. Tak payah ada warning, tak payah ada amaran. Orang akan bekerja dengan baik. Tapi bila buruk sangka dari atas ke bawah, turun jadi laut, akhirnya pejabat tidak lagi jadi tempat bahagia. Tuduh sana tekan sini. Kerana amanah jadi menanah. Kalau ketua jabatan tidak mampu memberikan bimbingan terbaik, karakter terbaik, contoh terbaik, penampilan terbaik, mana mungkin pejabat itu akan jadi pejabat yang baik. Sebab itu tak ada pertandingan karakter pejabat yang baik, tak ada. Layanan pejabat yang baik, tak ada. Yang ada pertandingan cantik pejabat. Okay? Hiaslah segala benda setengah mati nak kempen. Nak menang hiasan. Hiasan tu hiasan fizikal pula tu. Bukan hiasan dalaman. Sebab itu kita tak ada karakter anugerah. Sama dari sekolah tak ada anugerah karakter, tak ada anugerah karakter, yang ada prestasi. Yang disukat kerja, lantaklah kau setengah mati. Dapat cemerlang tapi orangnya tak pernah jumpa orang, tak pernah berjalan, tak pernah bersosial, tak pernah berinteraksi dengan orang, kerja setengah mati. Itu cemerlang. Bukan salah menilai kerja, tapi nilai juga karakter. Sebab karakter itu yang menentukan yang dia buat itu berpahala atau berdosa. Yang dia buat itu menyenangkan orang atau menyusahkan orang. Yang dia buat itu membahagiakan dia atau membahagiakan orang lain. Maka sekali lagi, itu baru status dalam pejabat, apalagi status dalam masyarakat. Dari ketua kampungnya, daripada pengulunya, daripada Tok Bilalnya, daripada Tok Imamnya, daripada Tok Siaknya, daripada apa kita kata, yang dia betul masjidnya, daripada imamnya. Imam pun kadang-kadang letih. Saya imam dalam solat, bukan imam dalam kehidupan. Imam dalam solat saja, di luar tak ada. Saksiah tak menampakkan. Dia adalah orang yang ada dekat dengan Allah. Bercakap sama je, merokok sama je, sembang tangkung sama je, ngetir sama je. What's so big deal? Kerana pertama tercabut rasa malu dengan Allah, dengan jawatan yang dipegang, sehingga kita mati-matian memburu jawatan, buat semua perangai buruk untuk dapat jawatan, mengakui yang buruk-buruk macam baik kerana nakkan jawatan. Akhirnya hidup sengsara seumur hidup. Orang yang tidak pernah ada rasa malu tidak akan jumpa namanya tenang. Tidak, dia akan jumpa gelisah kerana terlalu banyak keburukan-keburukan yang dia lakukan, yang dia sembunyikan. Ingat, senang ke nak sembunyikan keburukan? Bangkai gajah nak tutup dengan nyiru, mana mau? Maka orang yang sudah banyak melakukan kesalahan, dia tahu dia buat salah tapi dia tak tahu. Dia tahu orang tak tahu katanya. Dia akan berusaha mati-matian untuk menyembunyikan. Nah, ini orang yang memang tercabut imannya. Nak tunggu dia kuat kuasa, nak tunggu dia tangkap, nak tunggu di SPRM, nak tunggukan macam-macam dulu. Nak tunggu dijatuhkan, baru dibuka ke pekung-pekungnya. Pada pekungnya dah berulat-ulat dah. Maka mari kita sama-sama merenung ke dalam diri. Minta maaf banyak. Okay? Merenung ke dalam diri sebagai ahli keluarga, sebagai diri sendiri. Aku dah ada karakter yang elok tak? Kalau aku bercakap orang dengar tak? Aku paksa tak? Aku garang tak? Aku sombong tak? Aku pandang orang tinggi ke rendah? Tidak ada seorang pun yang tinggi setengah inci atau rendah setengah inci. Sama. Apa pun jawatan, tetap pakai kain yang sama, baju yang sama, dulu lubang yang sama. Ingat itu, kita nak mati. Kereta besar tinggal, rumah besar tinggal, jawatan besar tinggal, gaji besar tinggal, ladang besar tinggal, kebun besar tinggal, saham banyak tinggal. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama merenung balik ke dalam hati. Apa perasaan yang paling banyak di hati saya?
sombong ke, garang ke, marah ke, sakit hati ke, ada tak lagi rasa sayang dalam hati kita? Ada tak lagi rasa lembut dalam hati kita? Atau tak lagi ada rasa ihsan, kemanusiaan dalam hati kita? Saya tu dapat cerita ni jiran. Okay. Dia pegang perangkap tikus. Perangkap tikus yang masuk makanan, bila masuk perangkap tu jatuh, maka tikus akan tinggal di dalam. Masa tu dia tengah pegang apa kata perangkap tu, dan ada tikus di dalamnya, lari tikus tu. Mi pun tanya dia, ini bukan nak cerita buruk, tapi ini yang koleksi cerita untuk menggambarkan siapa kita. Ada tak kemanusiaannya ataupun ada tak ihsannya? Saya tanya dia, macam mana nak keluarkan tikus tu dari dalam tu? Apa dia jawab? Dengan rasa yang tidak ada apa-apa pun perubahan pada mukanya. Apa saya akan buat? Saya akan masak air panas sepeyuk. Sebab perangkap tu besar juga dalam satu kaki tu. Saya masukkan air panas tu dalam besen. Saya celup saja tikus ini dalamnya. Dengan perangkap-perangkapnya sampai tikus tu mati. Umi dengar macam luruh. Macam luruh perasaan. Ya Allah, sakitnya tikus ni. Allah, dia datang rumah kita. Dia kacau kita. Dia usik kita. Aduh. Itu kisah penutup hari ini sebab sudah nak mula azan. Mari kita semak kemanusiaan kita. Kita manusia tapi hilang kemanusiaan. Kita hamba Allah tapi hilang malu dengan Allah. Kita hilang malu dengan Rasulullah. Tak kenal Rasulullah, tak rasa apa-apa. Tak baca sirah Rasulullah, tak rasa salah apa-apa. Tak faham ayat Quran, tak rasa apa-apa. Ini menunjukkan kita tak malu dengan Allah. Mari kita ubah diri kita. Mari kita sujud taubat dengan Allah banyak-banyak, nangis dengan Allah banyak-banyak. Mohon Allah titipkan rasa malu ke hati kita, agar perwatakan kita, sahsiah kita, harga diri kita, maruah kita sebagai orang mukmin tidak tercela begitu teruk disebabkan oleh kelakuan-kelakuan kita, walaupun kita solat, walaupun kita puasa. Tetapi sahsiah kadang-kadang tidak menggambarkan. Yang banyak ilmu juga kadang-kadang sahsiahnya tidak menggambarkan. Dia hamba Allah yang benar-benar malu dengan Allah. Maka sekali lagi mendoakan pada semua keluarga sembang petang agar terus mampu membantu diri, membaiki diri, dan akhirnya kita merasakan bahawa kitalah hamba Allah. Kitalah nanti nak berjumpa dengan Allah untuk mempertahankan apa yang kita lakukan. Maka kalau terlalu banyak sikit dosa kita tak tahu sebab Allah tahu. Maka sama-sama kita teruskan banyak bertaubat, teruskan banyak beristighfar. Mohon dengan Allah, ya Allah, berikan kami rasa malu, ya Allah. Kukuh keiman kami dengan rasa malu, ya Allah. Kerana kami nak jadi contoh terbaik untuk anak-anak kami. Kurniakan kami suami-suami yang boleh jadi contoh untuk kami, untuk anak-anak yang akhirnya layak masuk ke syurga. Jadi sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mendoakan semua anak untuk keluarga sembang petang mampu mengubah diri, membaiki diri sendiri, tidak sibuk membaiki diri orang lain sebagai mampu jadi contoh pada keluarga.
Contoh pada Allah, contoh pada Rasulullah, contoh pada umat. Dan akhirnya kita dicatat sebagai seorang hamba Allah yang benar-benar beriman dan benar-benar memiliki rasa malu ini, Ya Allah.